Oh. Lipai ingat oh. Celup tepung bosku. Lagi kasih. Air kau dalam apa pak? Tak pinggang doh. Kau makan kemala ni. Oh, kena kacung. Ambil. Ada otot. Boleh bolok sobat. Oh. Tuh udah kalah. Kau habis. Biasa aku rebo. Oh, tu tau. Oh, ni udah kalah sobat. Weko boh. Mok ngain aku bang. Nengok. Tak dulu sekejap. Beri kat kupu mula sobat. Ikat kejut sama keng. Oh, joki ni bawa balik bandar sobat. Balik jumpa awak. Balik bandar main baru. Wah, berremuk-remuk. Balik air sobat. Sahabat, malam ni kita menjala sahabat. Jala cari oh. Anak upang. Oh, left point. Mana ni? Ni depan ni. Depan ni? Oh. Ni? Oh, hapok cian. Habis tak ni? Ada. Wah, ribuk air. Air ribuk sahabat. Sejam tak ni, sejam lebat. Wah, berakat jala. Jala. Timur hengah kau, jala ni tau. Oh, hengah. Habis tak air. Wah. Comel dah ikan mana? Ikan banyak ni. Masak dah timur kakak. Ni nak kau? Ada suti wah. Dua ekor. Dua ekor? Payang. Udah lebak tak tadi tau? Udah lebak tak sahabat tak di. Suti kan? Ekor. Oh, dua suti. Oh, halus kan? Lepas lah. Oh. Misi mencari umpan nak pergi menaju bawang sahabat. Molek batang kandang tu. Betul. Ada. Allah. Jalan free sahabat. Ada eh, tak sabar ada. Tak ada anu ni dah. Jangan umpan. Wah, laju lah air walau ini. Banyak banyak lah. Wah, luang saja. Oh, kuri empah. Molek luang. Kuri ya, sahabat. Molek empah. Molek empah lah. Nyap. Bang. Ha. Udang ni. Ada pula udang tu. Oh, banyak benda udang. Mulai pula sana lah. Oh, ni udang ni. Mana aku tahu. Lobster ke air tawar. Bobo ni siapa ambil ni? Bobo ni mobo. Mampu kah? Kita nak tepek. Mampu. Apa? Apa? Oh, ni sahabat, upah malam ni. Mai air malam ni sahabat, pukul 2 pagi. Lapak lah. Hitam ambil lah. Tu dia. Ada kat ala-ala. Cara ni boleh dah. Soal ni apa? Boleh dah. Boleh. Haa, bawang kata boleh lah tu. Bawang apa? Haa. Bawang apa? Betul-betul lah air store tu ke malam ni. Air kecil nak lima rizal je. Lepak ni udang kan ni tau. Balik sikit lah, makan senang. Ramah semua tu. Apa ramah tu? Ramah tu, ada. Dua kali-kali ada lah. Air suruh karok, boleh suluh sini kayu batu ada lah. Ah,
Untuk dah kena nak akang ni. Kena nak kau. Tadi. Ambil air. Ambillah hadiah. Kalau pun air laju ada barang kot sahabat. Lolos. Makan lah. Rebuh sahabat. Eh barang. Bapak pas. Luar kan ok. Duk kat luar. Lu selalu. Render-render. Nak ni saya ni ok? Mesti nak cari bau pula sahabat. Nak kompluk dengan orang Muhammad ni sahabat. Carikan bau. Macam nak ikan bau lah. Mesti nak pakai ikan bau sahabat. Kita tinggal cari insyaAllah. Kau ada rezeki yang mana tahu. Pok baru, pok baru sahabat. Pok lama dah tapi kita baru nak pergi. Kenapa? Dari kan ni? Kan ni pis. Kan ni pis. Manjur dah. Manjur. Ni nak upang lah. Cemuluk. Cemuluk sahabat kita. Alah baru boleh cari upang. Tidak sibuk masing-masing. Tu mana bang? Buat ni tak. Ni tenang. Belaan ramah sobat. Ada? Sama? Sama? Nasa? Orang ni, ini lah. Bawa ni. Pasti lah ni tau. Hina kau sobat. Hina, kau tak suruh sana. Ada otot. Boleh bolok sobat. Hina kau. Tak kocok eh? Gigit tau. Dah. Ada otot kat sana ni. Tak apa. Yang jadi kah? Okay. Naik tak? Tak tahu, nak tu dulu. Tunggu lah, ada. Tahu. Tunggu kayu. Tunggu, baik ni. Tunggu kayu. Sudah spoil masuk tangan dia. Tak kat kandu dah dulu. Sikit tak? Lama dia saja sini. Sikit lagi, jangan lagi. Sikit lagi.
Oh, dah hari. Dah hari? No. Ini dia. Ini sekolah mati. Ya. Dah hari. Kebakan tu. Biasa hidup bawah air tu, tu. Nampak? Itu kayu ke besi yang tu, kayu badan. Kita agak tak berat. Kau jok-jok dah hidup kita basi kok, sini lah. Rontak air. Air lagi. Payah. Ni jala ke sobat? Kau konten jala ke sobat? Allah selalu tebok ni. Kadang-kadang tengok di situ air matang gitu kan. Tepok ni. Entah ni depan ulis dia. Bukan. Anak mohon. Payah tak ada agak dadok. Memetong tu bang. Ada tu. Kubik emo lepoh-lepoh bos. Jari banyak ni. Babak tu. Kau sini tu aku pegang. Payah cabut di sini tau. Ya Allah. Kok main kemari. Kau ni dah dah nak pergi lagi. Oh, jadi kita pergi tinggi. Luas saja. Batu luar wadu. Bekok boleh luar mak batu. Ni. Sebab ni kau tengok banyak kau rasa orang mana ni. Satu. Pasal tu. Tak ulok. Tak ada. Dekat sana, Pak. Ambil orang ni. Oh, orang gitu. Eh? Ini buang itu. Eh. Macam ni, tiba orang ni. Gitu. Nah, nak bahaya. Ayah tak darat. Bahaya. Berapa ni? Dah habis. Ah, tu dia mesin. Ah, tu dia sahabat. Alah ni. Aku sahut barak lah ni. Dua-dua pagi duduk main benda ni. Bang, mana ambil jalan? Tengok lah. Rabak nyeng. Oh, apa tu? Sama Aikai. Cari-cari sikit jala mu. Buat makan yang tunjuk. Batu banyak. Sama banyak sahabat. Ah, ini. Tengok semua dia. Ini kayu dia. Boleh tahan ke ni? Abang kasar. Masa mulut. Bakar eh. Dah tak muat dah. Lebih kat atas. Oh, ni banyak kat sahabat. Boleh lah. Tak boleh lah. Mungkin ada banyak lah. Lala buju. Banyak kat boleh. Joking katuk mata lah sahabat. Hina kau. Joking.
Joki table yang ada main suasana sangat sahabat malam-malam. Apa ni? Kita apa? Ha, membadu lah. Jepok, banyak jepok ni. Kenapa? Batman. Allah. Wah. Lawa tu ke? Masuk dah jala. Nampak? Kula lawa tau, Pak. Mana ni? Batang yang mana? Dua tangan ni. Oh, tu. Lawa tu ke? Nak main burung tu. Jepok. Jepok, Pak. Bapak luang. Oh, ino, kau masuk ke laut. Ah, ada lagi. Oh, lipai ingat oh. Celup tepung, bosku. Bukan lipai pasal minggu ni. Aduh. Apa? Karbu. Pukul 3 berapa? 3... Tak pernah pok 3.12 pagi sobat. Kerja gila ni. Mak dua Melaka ni. Masih tak boleh tidur. Aduh sebab ni. Sahabat, tinggal hak dulu sekejap. Beri ikan kupung mula, sahabat. Ikan kejut sama akeng. Akeng, dia bising. Ikan kejut dia, sahabat. Tinggal hak dulu. Apa juga buat dia? Tiga suku. Tiga 16. Semangat ni kedua tau. Tak cinta lebih tu, sahabat. Topak dia. Apakah perasaan anda main pukul 2-3 pagi ni, sahabat? Jackpot, sahabat. Jumpa beru? Beru jambang orang. Boleh basuh lipah. Okey, sahabat. Rezeki setakat malam ni. Tu dia. Boleh tahan. Boleh tahan nak seluang banyak, sahabat. Boleh berapa ratu. Satu ekor lebih masa. Setakat ni. Terilek-ilek isap okok dulu, sahabat. Ya ikan kupul, ikan kejut parok dah tadi. Ya ikan kejut parok dah sahabat, lari dah ikan. Kita relax dulu kejap ke, lepas ni kita sambung pulak. Kejap lagi, lepas tu kita balik lah. Tu dia. Mana ambil kan? Ambil. Baik kan dulu. Lopang cukup je setara ni. Cukup ni. Cukup ni nak pergi misi. Kena cari sikit ni mana. Kau cek lala ni dia. Dia tak buka patah. Lala kedah kan. Dia. Batuan. Allah. Lagi api je. Kosong hebat tu tukir belut apa tu. Lagi api rata ni. Tahun kedua. Pisah lah pak. Ada isteri. Sekeliling. Tak ada jalan. Ini hutan dah, ni dia hutan tu. Dia hau duduh ni. Betul. Aduh ai. Abi kok segar orang jatuh buluk. Tu. Tu. Depan banyak dia tengok kat atas. Oh ya, ini tak apa lagi. Tu sulit tu. Tuak. Bila kau ugok kan. Masih lama. Kau bodoh kat air kau yang atas ikan. Kita kayu ugok mustang kau. Lanjut. Allah. Rebus.
Kawang. Tidak kawang orang macam ni. Ini mana tadi? Saya tak ada reba. Ini? Kohong buat ayah. Ada juga. Ada juga satu. Dua saja. Tiga. Empat. Mana ni kan? Lima. Dia dah dapat bakar ikan sini. Dia buat kerja kat hari tu. Ambil tak tahu tak. Nak attack. Buang kencing. Ni terbukai. Datang guna senyap tu. Mayong-mayong sobat. Mayong-mayong tahu. Ikan berutang ni lah. Dia bawa ni juga ni. Tak ada sahaja. Kejaannya walau-walau. Walau-walau ni pagi hari. Pagi hari sahabat. Tu ni lah. Ikan ni dong banyak. Ulu-ulu tali ni. Ulu je air ketang ni. Ya mak, ya sekat ni. Nak agak ni je tau. Gatang-gatang rupuk tu lah. Tak
nampak tu dia. Wah, kayu. Oh, ayam. Ayam bagang. Sama. Wak buka ayo, wak ada buka belak kiri kanan. Wak ada buka macam panjang ke ayo. So hai so wak ah. Mana nampak tanu. Melok. Dah sopi dia. Cuba. Kau silau. Ni. Sini dia. Kan dia. Natang ni buah hinggu saja. 7 pokok. Ikan duduk atas pokok kau saya air laju. Bandar bajet. Oh, berasa kaki tu. Sepak. Sepak juga. Tu sepak. Ramai kah? Berasa kaki lah. Tak apa, Pak. Aduh juga nak apa ekor. Dah. Ni. Mana? Dah. Tunjukkan eh. Laju lah tu. Tak mau. Air laju. Air suhu ni bukan air ni. Ni kat luar ikan ni. Tolong kasur. Ikut tu. Ni. Tu. Itu je. Kasur keluar. Lagi ni lah. Mek dah. Mau. Mek aku jauh kilok ni. Oh. Makan mulut joki sobat. Dari Brazil. Joki dari Brazil. Hah? Bahar mana bong? Janji lulus selalu. Teluk ni. Oh, comel-comel. Kiri mu comel. Teluk. Kiri comel. Kiri kanan eh. Kuah bahar. Kuah ni lah. Tembok kali yang luar penuh tadi. Jalan omoh. Jalan omoh padah lah. Yes. Omoh lah tu ikan. Mak ni boleh balik lalu ni. Boleh balik lalu? Alhamdulillah. Kalau boleh balik lalu. Duduk di tali hari ni tu ikan banyak nak banyak. Oh, banyak dah sabar. Alhamdulillah. Oh. Yang kedua. Ya dah. Pang. Kubik air laju. Deko. Deko deko. Oh halak ya. Nak bagah? Nak bagah. Mau kau tu. Ni. Kanang oleh yok kanang. Kanang hulu. Kau speed yok sungai ni yok. Oh, tepat tu. Halak tu. Situ. Laju air. Lakak bodoh ni tu. Jala kan kau. Air laju. Dah lebar bau je kau. Cik tak pubah sebab tu jala tak? Lari je dengan Pak Wi hari. Ayam dia Wi. Dia tengok malam ni. Dengan makan-makan dah tiba jala. Alang-alang basah lah Pak. Makan tarik kau Pak. Alang-alang basah. Napung buat sejala tu. Tahu dah kalah. Kau biasa-biasa aku rebo. Oh, tu tau. Oh, ni udah kalah sama. Weko boh. Mok nganok ke bang. Tengok. Tu udah kalah sama tu. Ah, tu dia. Alhamdulillah jackpot. Allah. Allah ada rezeki. Oh, wak tu ambil cek dah. Ambil cek dah. Tak tinggal baka. Wak manis kuah pun. Apa dah apa tembok lagi. Awal lagi. Dah dikang ni jadi awal pula. Cua dah. Bagi.
Dah kalau susun ni molek lah. Memang kat utih kan pelapun tau barang. Oh. Ini dia jenggu lah. Cari jenggu pulak kan. Ya. Oh. Acara di sana sobat. Cari jenggu pulak. Mana kak? Tengok ni. Bisa diatur. Oh. Aduh. Alah, dah terakak rasa banyak duduk tu. Hmm. Kenapa air? Kenapa jalan kan? Segi air laju. Oh, sobat. Oh, dah lalu. Apa aduk? Ada ikan lain. Oh, dah kalung. Kalung je, bapuk ayu. Allah. Wah, sedu kuali oh, rasa gitu kok. Jalan sikit. Pak kuali kuali ba sobat. Sikit ni. Siapa lagi sekali lu? Ayau. Hai, kau dalam sobat. Tak pinggang dah. Ya makan malam ni. Oh, kena racun. Ambil. Eh, tak mau basah. Oh, air naik. Oh, mari jala tak mau basah, sobat. Ibu jala. Dah kata main air-air kau. Dulu diketok ada penampak kang. Iblis duduk kata. Dah kata juga, sobat. Terima kasih. Ah, tu dia sahabat asih malam ni. Hai, bateri GoPro dok apa banyak dah. Terima kasih sahabat. Yang perikat kedua, alhamdulillah. Manis. Berat nan nan jadi nak tergapung sini. Ni kap boy laju. Allah dah berat ah air laju. Turun bawah belah. Oh laju ai. Naik ni ya. Okey sahabat, jom kita pergi naik tak atas lu mula. Aku dah bergiat naik. Tak atas mula sahabat. Habis dah, pakat basah habis dah sahabat. Lelak mu basah dua orang ni. Basah habis dah. Oh. Tak dua berenang dah hak ni, gilu. Macam ha, ada dah. Pakat air sahabat. Pakat basah belaka dah. Ah, tu dia aktiviti malam ni sahabat, cari upah. Alhamdulillah banyak kau boleh. Niatnya nak pergi menaju bawang sahabat. Kat spot baru. Spot lama dah kita baru nak pergi situ sahabat. Tu sekor dia di jala tu. Ha. Tebu. Baik, tak ada buang lagi. Tak ada buang, tak ada buang. Air laju. Tak nak rapak. Ambil tu. Wah, ada. Pinjam. Pinjam buah. Okey, ambil sengak. Ambil lagi. Wah. Oh, joki ni bawa balik bandar sahabat. Balik jumpa awek. Balik bandar main baru. Wah. Ada. Oh, ambil toy tak mau basah. Eh, tak mau basah nak suruh aku seorang basah. No. Ambil mu. Oh, ayu soy. Allah. Oh, main bandar ayu soy. Aduk. Okey sahabat, alhamdulillah selesai dah misi menjala malam ni. Banyak ah. Ah, tu dia sahabat asinya malam ni. Wah, memang banyak sahabat. Tak tahu berapa ratus ekor. Wah, tu dia. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tapi aku rasa ada juga mampu eh kalau balik rumah lagi eh. Tapi mudah-mudahan minta hok banyak banyak hidup daripada hok mampu sahabat.
lagi menau ikan bau, insyaAllah. Ah, tu dia sahabat. Alhamdulillah. Lasa misi malam ni. Kita menjala malam ni sahabat. Ikan segar kau lah, boleh tahan kau. Okey sahabat-sahabat semua, jadi aku rasa video sampai setakat ni je. Kepada yang menonton video ni sampai habis, aku ucapkan ribuan terima kasih banyak. Dan kepada yang sentiasa support aku, Adi Aziz, terima kasih banyak-banyak sahabat. Sehingga kita berjumpa lagi di next video aku sahabat. Dan assalamualaikum dan selamat pagi. Bye bye. Maya lulus. Lulus. Oh tu dia. Cakap ke dia. Wah, beremuk-remuk kepala air sahabat. Allah, beremuk-remuk sahabat. Ini baru saya sarang. Oh, tu dia. RM10. Tak apa pula bang. Cekap pula ya. RM20. RM20. Tak cukup, RM30. Molek-molek, bang. Bagus. Bagus. Oh, betul. Molek sangat anak bang. Udang pekok dia. Gekko. Ini ada dia kan? Wah. Oi, ayo. Ini sketch.